السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ini mulai Allah sekalian uh, Farid Misbah Muhammad Al Wasli Alias Arsyad Dan semua yang hadir pada malam yang mulia ni Insya Allah pada malam ni Yang akan bawa tuan-tuan Untuk merenungi Menghayati ayat-ayat indah Daripada surah An-Nisa Iaitu secara khususnya Kita akan menyentuh Ayat yang Ke-92 Dan 93 Daripada surah uh, An-Nisa Yang menceritakan tentang Perkara berkaitan dengan Pembunuhan Sama ada sengaja Ataupun tidak dan Tuan-Tuan doktor dikasih naikasi sebelum kita pergi lebih jauh apa yang akan saya bawakan dalam anak bawakan dan surah nisa pada malam ni adalah berkaitan dengan hadis yang menceritakan bahawa Allah Subhanahu taala tergelak Allah gembira melihat dua orang hambanya yang membunuh salah seorang kepada membunuh seorang yang lain tapi kedua-duanya akhirnya masuk syurga kenapa dalam hadis sahih riwayat muslim bagaimana penjelasan nabi terhadap dua insan yang bertuah itu walaupun melakukan dosa besar dosa besar tapi mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu taala dan uh, saya akan bawakan juga tuan-tuan ini milik -tuan berkaitan dengan ayat ini peristiwa berlaku pada zaman sahabat Nabi seperti Khalid Walid radhiyallahu anhu yang salah mendengar arahan Nabi sallallahu terhadap kaum yang dirasakannya ingkar terhadap perintah Allah SWT Apakah tindakan Khalid Khalid Walid ini dipanggil sebagai Saifullah Ibn Masul ini melakukan kesilapan iaitu membunuh satu kabilah yang didapatinya tidak selari dengan apa yang dikehendaki oleh Allah dan Rasulnya padahal mereka telah menggunakan satu perkataan yang agak berbeza daripada orang Islam Apakah tindakan Nabi terhadap kesalahan tersebut tuan-tuan boleh kawasan kerana seorang jeneral tidaklah dipertanggungjawabkan di atas kesilapannya menerima arahan daripada Rasulullah SAW lalu Baitul Mal yang mengambil menggalas tanggungjawab untuk menggantikan kerugian berlaku itu. Ha, ini semua akan saya huraikan dalam ayat ke-92 dan 93 daripada surah Nisa. Dan sebelum kita pergi dengan lebih jauh, tuan-tuan sedikit renungan flashback kepada apa yang telah kita bincangkan di awal surah Nisa dahulu. Bahawa surah Nisa ni merupakan surah yang paling panjang selepas surah Al-Baqarah. Ha, melihat kepada bilangan muka suratnya. Bukan pada ayatnya. Kalau kita melihat pada ayat, kita lihat surah Ali Imran lebih banyak ayat daripada surah Nisa. Tapi melihat kepada bilangan muka suratnya, tuan-tuan, kita akan dapati bahawa surah Nisa ni surah yang paling panjang. Selepas surah Al-Baqarah sebenarnya Jadi ini merupakan surah Madaniyah Dinamakan Nisa kerana banyak dibentangkan dalamnya perkara berkaitan dengan kekeluargaan, kewanitaan Dibandingkan dengan surah-surah yang lain Dan surah ini juga dipanggil sebagai surah An-Nisa al Al-Kubra Sedangkan surah Al-Talak dipanggil sebagai surah An-Nisa al, al Sugra. Dan uh, kita telah melihat sentuhan topik dalam surah An-Nisa' ini adalah yang pertama sekali berkaitan dengan keimanan iaitu peringatan terhadap dosa-dosa yang dilakukan. Kemudian perkara yang berkaitan dengan kewajipan para wasi dan juga para wali dan hukum berkaitan dengan ta'adudu zaujat. Bagaimana Nabi SAW uh, telah pun merintahkan kepada para sahabat yang berkemampuan untuk mengambil tanggungjawab terhadap wanita-wanita yang ditinggalkan oleh suami kerana kematian dalam Perang Uhud yang telah kita bincangkan dalam satu bab namanya Poligami kemudian berkaitan dengan mas kahwin dan um, makan harta anak yatim perbuatan keji yang hukuman-hukuman dikenakan oleh Allah kemudian wanita yang diharam dikahwini kita telah bincangkan kemudian hukum mengahwini hamba sahaya apakah ia satu yang digalakkan ataupun ditentang ataupun tak dibenarkan Aa, kemudian kita juga mencerita, telah menceritakan mengenai hukum berkaitan dengan aa, kesucian lahir dan juga batin dalam semayang, tayamum dan sebagainya dalam kuliah yang terdahulu. Ha, tentu, tentu jangan lupa. Eh. Jadi ini keseragaman yang luar biasa, keserasian di antara ayat-ayat Allah SWT aa, untuk menunjukkan bahawa Islam ni kamil, mutakamil, syumul. Jadi dia bukan saja menceritakan waktu perdamaian, dia juga menceritakan waktu perseteruan. Aa, maklumlah kalau kita dalam perkara yang kita suka, kita cinta, kita kena juga cerita kalau berlaku risiko-risiko tertentu. Uh, seperti yang kita tahu kadang-kadang perkahwinan di situ semua yang berseronok saja, yang baik-baik saja. Hantarannya banyak ni kalau bila tarinya tapi terlupa nak bincang kalau aku kematian macam mana? Allahuakbar akbar masya-Allah tabaraka wa ta'ala. Uh, nanti kita hadiahkan al-Fatihah kepada sahabat yang telah pun terkorban tuan-tuan uh, pada hari perkahwinannya di di mana di uh, di Selat Melaka ya di, di di laut pantai timur tu kan Aa, dan kita sedekahkan al-Fatihah kepada ibu bapa kita datuk Iman kita yang telah pun pergi meninggal kita Tuan ya al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim Ar maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walad dallin baik tuan inilah dia di antara isi surah nisa Kemudian aa, nanti kita akan lihat kisah perutusan Nabi Musa sebagai contohnya dan kemudian lagi dalam surat Nisab ni menghuraikan tentang aa, asal usul manusia daripada satu, kewajipan menjauhi adat-adat jahiliah dalam pelakuan terhadap wanita pernah kita bincangkan, kemudian norma-norma pergaulan dengan isteri hak seseorang dan kewajipannya, pelakuan terhadap ahli kitab dan dasar-dasar ke kepimpinan, cara mengadili perkara, kemudian pe kesiapsiagaan untuk menghadapi musuh. Kemudian sikap kaum munafikun bagaimana keadaan mereka yang culas dan mengelak untuk mengikuti Rasulullah SAW. Aa, kemudian kita juga telah bincangkan sebuah sedikit tentang aspek jihad yang merupakan tanggungjawab itu terpikul di atas jiwa setiap, aa, di atas bahu setiap orang Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tuan-tuan, saya nak ajak tuan-tuan untuk menggunakan... Aa, Uh, Tamar Medjool Saya nak tunjuk kepada tuan-tuan ni -tuan, eh? Tamar datang dari uh, Jordan Dari Bumi Syam, dari Palestin ni Nampak tuan-tuan? Uh, besar eh, insyaAllah Ya, uh, yeah? penaja kita Zahran Travel Mintalah untuk maklum kepada tuan-tuan Tuan-tuan uh, tuan -tuan makan korma Mekjul, eh? Ni makan sebiji seperti yang kita baca dalam hadis Nabi Nabi kongsi bersama dengan isteri ni sebiji korma Rupa rupanya korma besar macam ni Ah, uh, Barulah kita faham Membekalkan satu ah, uh, tenaga kepada kita eh. Kita lihat sama-sama dalamnya. Cantik tuan-tuan, masya-Allah. -tuan. Ah, menyelerakan betul eh. Ah, alhamdulillah budak kecil, anak kecil pun dikatakan ibunya dapat makan kurma ni lembut. Saya tunjuk tuan-tuan, bismillahmanirrahim. Kurma ni baru sampai dari Jordan tuan-tuan, Palestin ditulis di kotaknya Jordan. Yang sebenarnya dia datang daripada bumi Syam, Palestin, Syria, Jordan dan juga Lebanon. ah yeah. ya, komennya sangat enak. Mm, cantik tuan, masya-Allah. Masih cantik ya. Eh? kita boleh jadikan dia satu pemakanan di atas seranan Rasulullah SAW dan dalam hadis tunjukkan ini makanan utama umat Islam eh. Dalam Quran pun menyebut perkataan ini wahuzi ilaike bijiz in nakrati tusabkit alayki wahai maryam gegarkan pokok kurma pokok kurma mejolah tuan-tuan kerana maryam berada di umm uh, maryam salam, ibu kepada nabi isa di baitul ham eh warak baitul ham di palestine Jadi inilah kurma yang dimakan oleh uh, ibu kepada nabi isa salam atas perintah allah untuk mendatangkan tenaga kepadanya Para ibu yang sedang mengandung sebagai contoh yang akan melahirkan, marilah. Cantik tuan-tuan, masya-Allah. Cantik kurmanya. Ah, uh, tuan-tuan dapatkan di Zazan Travel. Pesan di penaja di sini. Ini ni? Kitmir ya? Eh? Kita lah ya Fatih, Kitmir, na, Nakir na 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 ya? Eh? Kan? Hmm. Masya Allah. Enak nak pergi tuan-tuan Saya nak tuan-tuan untuk Dapatkan kurma mejol ni Untuk stop kita Start puasa dalam bulan-bulan pilihan Yang akan datang tak lama lagi Jadi tuan-tuan Satu kilo cuma RM99 saja. Tuan-tuan akan dapat hadiah sebuah buku yang menarik Buku yang, yang dikarang oleh Pakar bahagian pemakanan Bagaimana nak, nak jadikan BMI kita ideal ha, eh? makan, makan ini bukan yang itu Dikarang oleh mereka yang pakar Dietitian ya, dalam bidangnya ya? Jadi tuan-tuan mari bersama kita gunakan Korma Mekjol di samping korma ajwa Yang juga ada dalam stok Bekalan daripada Zahan Travel Tuan-tuan boleh order seperti biasa eh? Baik tuan-tuan nah, inilah dia Satu peringatan tentang Surat Nisab yang telah kita sentuh awal-awal dahulu Sekarang bagi tuan-tuan memiliki tafsir Nukasir Ataupun tafsir Munir Boleh buka Contohnya tafsir Ibn Qasir pada jilid yang kedua. ya, ha, yeah? muka surat 507. Boleh tuan-tuan muka. Ha, 507 eh. A'udzu billahi minasy rajim. Wa kana an yaqtula mu'minan illa khata'a. ومن قتل مؤمنا خطأ فتهرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتهرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتهرير رقبة مؤمنة ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما صدق الله العظيم تفسير كثير dan tidaklah layak bagi seorang mukmin membunuh seorang mukmin yang lain kecuali kerana tersalah dan barang siapa membunuh seorang mukmin kerana tersalah hendaklah dia memerdekakan seorang hamba saya yang beriman serta membayar diah yang telah pun diserahkan kepada keluarganya keluarga yang terbunuh itu kecuali jika mereka yang ter, keluarga yang terbunuh itu bersedekah jika dia yang terbunuh dari kaum yang musuhimu padahal dia mukmin maka hendaklah si pembunuh memerdekakan hamba saya yang mukmin dan jika dia yang terbu si terbunuh dari kaum kafir yang ada perjanjian damai di antara mereka denganmu, maka hendaklah si pembunuh membayar dia yang telah pun diserahkan kepada keluarga, mangsa serta memerdekakan hamba sahaya yang mukmin. Barang siapa yang tidak memperolehinya, maka hendaklah dia iaitu pembunuh berpuasa dua bulan berturut-turut sebagai satu taubat kepada Allah. Dan adalah Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana. Dan barang siapa yang bunuh seorang mukmin dengan sengaja maka balasannya ialah jahanam kekal dia dalamnya dan Allah muka padanya dan mengutuknya serta menyediakan baginya azab yang sangat pedih. Jadi dalam ayat ini Allah menceritakan kepada kita tentang larangan membunuh orang-orang Islam. Kerana dalam hadis yang sahih yang telah kita pelajari dalam surah Al-Isra yang lalu dari sebuah hadis yang riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud la yahilu damu mu'minin muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah illa bi ihda thalafin anfsali nafsi wa thi wa tariku hil mufariqu lil jamaah tidak halal bagi seseorang itu untuk dibunuh melainkan apabila dia melakukan tiga jenayah iaitu yang pertama apabila dia membunuh seseorang lain tanpa hak yang kedua apabila seseorang yang sudah berkahwin tiba-tiba berzina maka halallah darahnya untuk uh, ditumpahkan iaitu direjam Kemudian yang ketiga itu seorang yang murtad. Selepas dia memegang Islam, kemudian dia keluar daripada Islam dalam keadaan dia menghina Islam, membawa berbagai-bagai perkhabaran yang buruk dan dusta palsu terhadap Islam, memusuhi Islam. Maka orang seperti ini bila ada sesuatu negara Islam, maka dia wajib diambil hukuman oleh hakim iaitu dibunuh. Jadi orang yang murtad tuan-tuan dan hadirin kasihan sekalian. Jadi uh, bila kita lihat ayat ini turun sebab turunnya dipersisikan oleh para ulama kata Ibnu Katsir boleh kita lihat pada muka 509 pada paragraf yang kedua eh. Baik. Mujahid dan lainnya mengatakan bahawa ayat ini turun berkaitan dengan Iyash bin Abi Rabi'ah iaitu saudara si ibu kepada Abu Jahal. Ha, ini kerana Iyash membunuh Al-Harith bin Yazid Al-Ghamidi, seorang lelaki yang pernah menyeksanya bersama saudaranya Abu Jahal ketika dia masuk Islam. Ha, ini kisah tentang seorang sahabat Nabi namanya Iyash bin Abi Rabi'ah. Yang telah membunuh Al-Harith Al-Harith ini asalnya merupakan seorang kafir Bila dia tahu Iyash ini masuk Islam Maka dia telah pun menyeksa, memukul, mengazab Iyash Kemudian dia masuk Islam Abu Jahal mati, kita tahu dalam Perang Badar Tapi uh, Al-Harith ini Iaitu ada kaitan kekeluargaan dengan Abu Jahal Dia masuk Islam Iyash tidak tahu kemasukannya ke dalam Islam Lalu kemudian Al-Harith ini telah berhijrah Iyash tidak mengetahuinya ketika berlaku pembukaan kota mekah a uh, ia menyangkakan al harith ini masih lagi kafir maka dibunuhnya al harith itu disangkakan al harith itu merupakan seorang musyrik padahal dia telah masuk Islam malahan pernah berhijrah ke madinah jadi Allah menurunkan ayat ini untuk memberitahu kepada seseorang yang melakukan pembunuhan secara tak sengaja dia tertakluk kepada hukuman-hukuman yang telah ditetapkan ada uh, implikasi yang tertentu dengan perbuatan silapnya itu tak boleh dimaafkan begitu saja Uh, jadi dia kena dihukum. Jadi hukumannya seperti yang telah dijelaskan dalam ayat yang telah kita bincangkan. Kita bacakan tadi ya. Abdul Rahman bin Zaid bin pula berkata, ayat ini turun tentang Abu Darda yang membunuh seorang lelaki yang telah mengucapkan kalimah syahadah ketika mengangkat pedang yang menebas leher lelaki el -el tersebut. Tapi pendapat ni disebut oleh Ibn Qasir salah. Bukan Abu Darda sebenarnya. Ini adalah Usama bin Zaid bin Harissa yang pernah saya ceritakan kepada tuan-tuan iaitu dia mengejar musuh itu. Musuh itu lari dan melihat dirinya tersebut. Lalu dia pun mengungkapkan kalimah syahadah. asyhadu an ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Usama bin Zaid orang muda yang tangkas ini lantas menebas kepalanya. Menyembelihnya tuan-tuan. mancong kepalanya. Lalu berita itu sampai kepada Rasulullah. Rasulullah telah mengambil Usama dan berkata kepadanya. Ini bukannya Abu Darda kata Ibn Kasir. ini satu kesilapan yang menukil pandangan. Yang sebenarnya ini berlaku pada Abu, Abu, Usama bin Zaid bin Harisa. Jadi, bila sampai kepada Nabi, berita tersebut, Nabi menjadi murka. Nabi panggil Usama berkata kepadanya, Bagaimana engkau membunuh seorang yang mengucapkan syahadah? Jawapannya Rasulullah, dia mengucapkan syahadah kerana takut pada pedang saya. Maka Rasulullah tanya kepadanya dengan bahasa yang tegas, Asyaka keta'an kalbi? Apakah engkau telah membedah siasat hatinya lantas engkau tahu? Sebenarnya, dia berpura-pura masuk Islam. Jadi, kata-kata Nabi ini uh, sangat tegas. sehingga Usama bila-bila mengatakan, Kalaulah aku... Uh, bukan orang Islam aku aku baru masuk Islam tentulah Rasulullah maafkan aku kerana kesilapan yang berlaku ini. Jadi tuan-tuan ni boleh Allah sekalian. Ini adalah berkaitan dengan hukuman bagi orang yang melakukan pembunuhan secara sengaja ataupun tidak sengaja kerana Allah menyatakan bahawa siapa membunuh seorang mukmin kerana tersalah hendaklah dimerdekakan seorang hamba yang beriman serta membayarkan dia yang diserahkan kepada keluarga si mati. Jadi ada dua kewajipan untuk pembunuhan kerana tersalah. Satu daripadanya Uh, dia melakukan dosa besar sekalipun ia tersalah dosa besar maka dia kena bertaubat kepada Allah SWT dan kena uh, membayar diat kepada keluarga si mati dan kena kafarah iaitu merdekakan seorang hamba yang mukmin. Sekarang isu hamba ni tidak timbul lagi tuan-tuan kerana negara Islam pada masa kerajaan Islam Osmania dahulu telah pun menandatangani satu perjanjian kira-kira macam zaman kita macam PBB lah tuan-tuan apa-apa yang ditandatangani yang menyebelahi Islam dan baik Maka Islam mengiktirafnya. Maka kata para ulama bahawa dengan penandatangan menandatanganinya kerajaan Uthmaniyah, Khilafah Uthmaniyah pada masa itu dengan kerajaan Spain, kedua ini merupakan kuasa paksi besar dunia pada masa itu mewakili Islam dan juga Kristian, maka tidak ada lagi perhambaan. In case kalau laku pertentangan peperangan di antara muslim dan kafir pada hari ini tidak ada siapa boleh mengambil manusia untuk menjadi hamba lagi. Jadi kita tentang hamba ni tuan-tuan, uh, sudah pun tiada dalam konteks semasa untuk kita baca ayat ini kita bincangkan itu pandangan sebahagian daripada para ulama. Jadi uh, bila seorang melakukan pembunuhan secara tak sengaja katalah bawa kereta pada hari ini bawa kereta mengantuk langgar budak sekolah meninggal dunia budak sekolah itu apa maka apa yang dia kena tuan-tuan kalau ikut pada hukum di sini dia kena membayar diat kepada keluarga si mati 100 ekor unta nilainya ikut nilai semasa pada hari ini tuan-tuan paling kurang pun 500,000 ringgit kita tuan-tuan Uh, tapi zaman sekarang kita ada insurans, ada takaful Maka pihak itu dia akan mengambil tanggungjawab untuk menyelesaikan hak si mati Dikira RM500,000 dalam Islam ni tuan-tuan Pada hari ni barulah orang-orang uh, pengkaji-pengkaji ekonomi uh, financial menemui rahsia kenapa Islam tak begitu mahal eh? mana datang harga 100 ekor unta yang menyamai 500 ribu ataupun lebih itu kalau kita lihat unta ni pula ada jenis-jenisnya seperti dihuraikan oleh para ulama fuqaha dalam hadis Nabi boleh kita lihat pusat 511 Ibn kasir membawakan bahawa 100 ekor unta dimaksudkan di sini adalah 20 ekor unta yang umurnya masuk 2 tahun 2 tahun maknanya dia dah boleh untuk bunting kemudian 20 ekor Aa, anak unta jantan yang umurnya masuk 2 tahun hampir-hampir menjadi bapa unta lah. Kemudian 20 ekor anak unta betina yang masuk 3 tahun, 20 ekor unta betina umurnya masuk 5 tahun, 20 ekor anak unta betina yang masuk umurnya 4 tahun. Kerana betina dia sebut betina ni mendatangkan hasil. Kerana betina boleh mengandung, boleh bunting. Aa, ya, jadi Islam menunjukkan kepada kita jalan keluar. Ha, ini baru lah dikaji. Katalah seorang budak tu graduate daripada universiti, tiba-tiba kematian, berlaku eksiden, dilanggar, jatuh, meninggal dunia. Maka nanti pihak takaful akan mengira, insurans akan kira. Budak ni gajinya mustahak keluar industri 2,400. Kali dengan 10 tahun, kali dengan 20 tahun, besok gajinya naik berapa pula. Maka keluarlah taksirannya tertentu yang melayakkan waris si mati untuk dapat faedah. Manfaat daripada apa yang berlaku atas kematian tersebut. Maknanya tidaklah pulang tangan kosong begitu. Sebenarnya Islam telah beri jalan keluar terhadap perkara ni. Itu sebab kita dapat lihat di kalangan para ulama' Yang mana mereka takut di akhirat besok jadi muflis. Berkaitan dengan perkara ni juga tuan-tuan ya. Seperti contohnya Abdullah bin Wahab. Ibn Wahab ini. Beliau berkata bahawa para ulama' daripada zaman dahulu lagi mereka akan target untuk melakukan sedekah dalam hidup mereka sekurang-kurangnya macam kita nilainya 100 ekor unta ni macam RM500,000 tuan-tuan. Ha, mereka record kan. Ya tuan-tuan ni boleh kasihan. Itu sebab saya nak galakkan tuan-tuan bagi kita ni ada catatan yang solid. Kalau kita catat kat telefon Bila berlaku corrupt File lah habis hilang semua Aa, Itu sebab saya nak galakkan tuan-tuan Tuan-tuan ada peluang catatlah dalam planner Kami nak mengajak tuan-tuan untuk Jadi orang yang lebih sistematik eh. ha, Itu sebab saya nak galakkan tuan-tuan Tuan-tuan ada peluang dalam catatan kuliah Yang saya sampaikan ni ada Bahan, bahan ni tuan-tuan Uh, kan, Lainer yang saya cadangkan kepada tuan-tuan beberapa kali ni Kita tulis apa-apa rekod pencapaian kita kerana para ulama terdahulu, style mereka, mereka akan tulis. Mereka akan catatkan, mereka nak pastikan bahawa mereka ini mencapai rm ringgit dalam nilai kita pada hari ini. Sekurang-kurangnya, supaya sedekah yang mereka lakukan itu tidak akan menjadikan mereka muflis di akhirat nanti. Uh, kenapa tuan-tuan? Kerana dalam kaitan berkaitan dengan kesilapan membunuh orang secara tak sengaja, kena bagi pada keluarga si mati, diat 100 sekunta. Maka nilai manusia seperti itu. Kita kena Bayar balik segala uh, kesyukuran dan rasa terima kasih, penghargaan kepada Allah Dengan banyak bersedekah Kerana sedekah ni akan melepaskan kita ke akhirat itu Besok kata para ulama' okay, Itu sebab tuan-tuan uh, Ni trainer yang kami terbitkan Ajak tuan-tuan untuk mencatat ada target dalam hidup kan Apa yang kita nak capai Challenge yourself Ni monthly goal kita uh, Ya yeah? Jadi ini target kita semayang Kita semayang sunat, bacaan Al-Quran Semayang sunat Qabliyah, Ba'diyah ba Puasa sunat ni kita lakukan Peningkatan yang ada Itu sebab buku ni Saya galakkan tuan-tuan untuk miliki Aku ingin jadi baik Suami yang lebih baik, isteri yang lebih baik Anak yang lebih baik, bapa yang lebih baik Pemimpin yang lebih baik Baik tuan-tuan eh Jadi kembali kita kepada perkara ni tadi bila seseorang itu melakukan kesilapan, bunuh orang secara tak sengaja, mungkin bawa kereta, langgar, mengantuk, tak sengaja. Maka dalam Islam, dia tanggungjawabnya adalah membebaskan seorang hamba. Hari ini tak ada hamba, tuan-tuan. Maka yang tinggal adalah puasa dua bulan berturut-turut. Dan juga membayar sebanyak nilainya macam rm ringgit kita pada hari ini, iaitu RM100 ha, itu sebab pada hari ini para ulama menggalakkan kita untuk masuk skim takaful supaya dengan cara itu berlaku apa-apa ada satu yang cover kita dan boleh menyelesaikan masalah-masalah tertentu. Jadi Imam Ahmad nukilkan daripada Allah bin Abdullah daripada seorang sahabat Ansar dia datang bertemu dengan Rasulullah dengan seorang budak, budak hitam, budak hitam mana kulitnya hitam. Dia berkata Rasulullah sungguhnya saya memiliki kewajipan merdekakan hamba yang mukmin. Maknanya mungkin dia bunuh orang saya tak sengajalah. Maka dalam ayat ini menunjukkan kena bebaskan seorang hamba. Sekarang saya bawa seorang budak lelaki hitam ni Rasulullah. Boleh tak saya merdekakan dia? Dan kemudian saya bayar kepada keluarganya jumlah yang tetapkan oleh Allah iaitu diat ni tadi. Maka jawapan Nabi SAW, Nabi pun bertanya kepada budak lelaki berkulit hitam ini. Apakah engkau bersaksi bahawa tiada Tuhan yang layak disembah dengan sebenar-benarnya mainkan Allah? Dia jawab, ya. Adakah engkau bersaksi bahawa aku di keputusan Allah? Jawapan budak lelaki itu, ya. Kemudian apakah kau beriman adanya kebangkitan sama hati? Nabi tanya pada budak lelaki yang berkulit hitam itu Yang dibawa datang oleh sahabat ansar Yang mendakwanya seorang muslim Yang nak dimerdekakan untuk melepaskan dia Daripada kafarah Satu kesilapan yang dilakukan itu Maka Budak lelaki itu jawab Ya saya yakin oleh Rasulullah Maka orang sahabat kata pada sahabat ansar itu Baik dia menepati syarat Untuk kafarah dosa yang kau lakukan itu ia bebaskan hamba Dia lah hamba yang layak untuk dimerdekakan jadi kemerdekaan ini dimaksudkan kat sini iaitu zaman dahulu zaman ketika adanya perhambaan bila seseorang itu melakukan kesilapan maka dia kena bebaskan hamba. Pada ini dah tak ada hamba tuan-tuan maka bagaimanakah kedudukannya? Kita lihat ya berikut eh. Kemudian wadiyatun musallamatu ila ahli, mayat dia diserahkan kepada keluarganya. Itu kewajipan kedua bagi pembunuh terhadap keluarga mangsa sebagai ganti atas apa yang hilang daripada mereka iaitu mangsa yang mati yang dilanggar ke ataupun tak sengaja uh, dalam kes yang berlaku itu tuan-tuan maka inilah dia ketapan yang Allah wajibkan ke atas mereka jadi diat ni kata Imam Ibn Qasir dibahagikan kepada lima perkara dinukilkan oleh Imam Ahmad dan juga para penulis kitab sunan itu sunan uh, sunan Tirmizi Nasai, Abu Dawud, Ibn Majah Jadi dalam kitab sunan ini Daripada riwayat Ibn Mas'ud Nabi telah menetapkan untuk diat Iaitu denda pembunuhan kerana tersalah 20 ekor anak unta betina umurnya masuk 2 tahun 20 ekor anak unta jantan umurnya masuk 2 tahun Biasanya pada usia ini anak unta Lebih mahal daripada anak unta jantan lah Kemudian 20 ekor anak unta betina yang umurnya masuk 3 tahun. 20 ekor anak unta betina masuk 5 tahun. Dah jadi mak unta lah tuan-tuan. Maknanya dia produk, kalau produktif, dia banyak anak yang akan lahir daripada ini. Seperti yang kita gambarkan tadi, kalau seseorang itu dilanggar, mati. Sedangkan dia mempunyai tanggungjawab terhadap keluarga. Mungkin wang yang akan diberikan kepada ayah ibunya. Ya, macam kalau kita baca lah tuan-tuan. Kalau uh, orang membeli pesawat sebagai contohnya. Saya terbaca. Sajalah kongsi-kongsi dengan tuan-tuan dalam majalah ekonomi mengatakan macam mana nak kira jualan sebuah pesawat Airbus ke Boeing ke kan zaman megah dululah ekonomi pelancongan berasaskan pelancongan macam mana nak kira keuntungan jual sebuah Airbus ataupun Boeing mereka ni ada satu dipanggil science actuary eh. saya pernah tanya tentang science actuary kan iaitu science ini akan buat kiraan kapal terbang ni berapa kerap digunakan berapa penumpang yang ada padanya berapa tahun dia akan servis Maka daripada kiraan itu, didarapkan nilai tertentu, maka datanglah jumlah nilai harga sebuah pesawat. Ratus juta lah tuan-tuan. Kerana syarikat penerbangan spend a lot of money untuk R&D, maka tentulah mereka nak pulangan. Jadi pulangan mereka lagi itu adalah berteraskan kepada keyakinan mereka tentang profit yang akan dibuat oleh syarikat pelancongan, syarikat perniagaan, syarikat penerbangan itu dalam tempoh yang tertentu. Apa lama kapal terbang itu akan berada dalam servis banyak uh, keuntungan yang akan diperoleh. Maka kena share lah dengan kami manufacturingnya, manufacturernya. Takkanlah uh, kamu saja kaya raya saya tak dapat. Maka dalam Islam sebenarnya dalam konteks ini bila berlaku pembunuhan, orang yang terbunuh itu punya tanggungjawab terhadap keluarganya dengan sebab kematian itu mahajar telah letakkan. Tapi kesalahan itu hendaklah turut dirasai dan dikenakan hukuman kepada yang uh, melakukan perbuatan sampai menyebabkan dia terbunuh itu tuan-tuan dimulihkan Allah sekalian. Nampak eh? Jadi menurut teks An-Nasai Tirmizi berkata kami tidak mengetahui yang marfu' kecuali dalam jalan ini bincangan tentang hadis kerana Alimah Munawi seorang ahli hadis maka segala yang dikemukakan itu ada komentar-komentar berkaitan hadis. Aa, eh tuan-tuan jadi kita belajar ilmu hadis. Kemudian satu pendapat mengatakan wajib dibahagi kepada empat. Dia ini hanya wajib atas wali pembunuh bukan dalam harta pembunuh. Ini maksudnya tuan-tuan kalau seseorang itu melakukan pembunuhan secara tak sengaja Maka tanggungjawab itu terpikul di atas atas bahu keluarga pembunuh. Ah ha, itu sebab kalau kita lihat dalam bab uh, faraid. Matinya seseorang tiba-tiba ada harta itu sampai kepada orang yang kita pun tak terfikir eh macam ni bila dapat? Ah ha, jadi setiap reward yang datang itu ada tanggungjawab. Jangan kita fikirkan bila dapat harta mesti mati ni macam contohnya jadi raja tuan-tuan tiba-tiba je eh, dipanggil untuk jadi raja kerana dalam suku galur itu dia layak untuk menaiki tahta yang lain tidak layak contoh tuan begitu juga dalam bab faraid tiba-tiba faraid itu harta itu kena padanya gembira bukan kepala dia dipanggil balik untuk terima bahagian banyak pula tu sebenarnya harta pemberian faraid yang layak itu mempunyai komitmen ke atasnya bukan dia dapat free begitu dia kena jaga anak yatim yang ditinggalkan oleh almarhum itu dia kena jaga keluarga tersebut dia punya tanggungjawab bukan diturhami ahlan wa sahlan wa jalan. Ah ha, maka begitu juga dalam konteks bila berlaku kepemunuhan ini ataupun sama ada secara tak sengaja ataupun sengaja maka keluarga si keluarga mangsa, keluarga pembunuh keluarga pembunuh yang berlaku itu mereka semua terpikul atas beban atas pertanggungjawab mereka untuk membantu pembunuh uh, yang telah pun tersilap membunuh seseorang mangsa itu. Nampak indahnya Islam eh brotherhood togetherness yang diajar jadi Al-Imam Syafi'i berkata Aku tidak mengetahui ada perbezaan bahawa Rasulullah menetapkan dia untuk wali Hal itu lebih banyak daripada hadis-hadis yang khusus Pandangan dikemukakan dalam banyak hadis Iaitu ia merupakan tanggungjawab ke atas Wali iaitu keluarga yang berkaitan dengan pembunuh itu Semua mereka kena terlibat Sebab mana mereka dapat paraid Mereka juga punya tanggungjawab untuk menyelesaikan urusan-urusan Dalam keadaan-keadaan risiko seperti yang kita gambarkan ini jadi uh, buka eh tuan-tuan pada Uh, muka surat 511 paragraf yang terakhir ini. Di antaranya sebuah hadis Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah berkata dua wanita Huzail bertikai mana bersisi. Salah satunya dilempar batu hingga dia dan anak dalam kandungannya mati. Bukan saja dia anak dalam kandungannya dia mengandung rupanya mati. Mereka mengadukan perkara itu kepada Rasulullah, maka Rasulullah memutuskan bahawa dia janinnya adalah memerdekakan budak lelaki ataupun wanita sedangkan wan dia wanita itu ditetapkan atas walinya. Uh, jadi dalam konteks ini berlaku pembunuhan secara tak sengaja maka dia yang dikenakan uh, ke atas keluarganya dan juga uh, memerdekakan hamba untuk uh, untuk baby yang telah pun mati disebabkan ibunya mati itu. Jadi hal ini mengandungi pengertian bahawa hukum tindakan sengaja yang salah adalah sama dengan hukum semata-mata salah dalam kewajipan diatnya. Kalau lah orang yang tak sengaja pun kena hukuman, takkan orang yang sengaja tak kena hukuman tuan-tuan. Ha, -tuan. ni kata Ibn Kasir Baik. Buka uh, muka surat 512 tuan-tuan lihat ni. Eh. Uh, paragraf yang kedua dalam kitab sahih bukhari daripada Allah bin Umar radhiyallahu anhu berkata nabi mengutus Khalid Walid kepada Bani Juzaimah untuk mengajak mereka masuk Islam lantas mereka tidak mengucapkan kalimah sempurna kami masuk Islam aslamna mereka tak kata begitu tapi mereka ni mungkin orang yang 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 apa yang mai bahasa haram mereka tak kata aslamna tapi mereka mengatakan kharajna min dinina wasabana kami keluar daripada agama kami. Patutnya mereka sebut aslamna tapi dia bermain bicara. Ha tuan-tuan main bicara ni tak kena pada tempat ni. Khalid Walid ni seorang panglima kerja bermain dengan dia. Maka mereka instead of berkata aslamna mereka berkata sabana. Maksud aslamna kami masuk Islam. Maksud sabana kami keluar daripada agama kami. Keluar daripada agama masuk apa? Tuan-tuan masuk Islamlah. Tapi Khalid Walid ni very straightforward punya orang. Bila dia mendengar kata-kata ini, dia menjadi marah. Kamu main dengan aku ke? Maka Khalid Walid telah pun merangin mereka, membunuh mereka. Allahu Akbar, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Macam mana seorang panglima perang general tersilap buat satu keputusan. Arahan Nabi lain-lain difahaminya daripada kata-kata orang itu, dibunuhnya orang itu beramai tuan-tuan. Berita itu sampai kepada Rasulullah. Rasulullah mengangkat kedua tangannya dan berdoa, Ya Allah, sungguhnya ini barak tu aku ini ana bariun mimma amilahu Khalid wahai anak aku ni bari aku ni bebas daripada apa yang dilakukan oleh Khalid maka nabi menyesal penyesalan yang amat sangat di atas kesilapan Khalid itu Walau walaupun perkara telah berlaku maka nabi telah mengutuskan Ali karallahu wajha untuk pergi ke tempat tersebut bagi Zuzaimah untuk membayar kembali apa ini panggil sebagai diat kepada keluarga yang terbunuh dengan harta dan mengganti harta mereka yang rosak sehingga Nabi turut menggantikan uh, tempat minum dan makanan anjing mereka kerana Bani Zayman ini adalah pemburu maka mereka menggunakan anjing kita tahu menggunakan anjing ini harus dalam keadaan tentu. contohnya orang berburu Contohnya orang memiliki ladang yang luas yang tidak ada cara untuk mengawal binatang perosak daripada merosakkan tanamannya melainkan dengan anjing ataupun orang ini memiliki ternakan yang banyak seperti di Australia, di Argentina, maka mereka menggunakan khidmat binatang seperti anjing ini untuk mengawal selia ternakan mereka daripada mengalami apa-apa gangguan. Maka Bani Jahimah ni bila mereka telah dibunuh beramai ramai oleh Khalid Ulai, Nabi memutuskan Ali kalau Allah wajah untuk mengganti segala kerugian berlaku dan bayar diatnya daripada Baitul Mal. Dan bahkan Nabi menggantikan semua yang rosak termasuklah bekas makan bekas dan juga makanan anjing-anjing peliharaan mereka. Daripada hadis ini dapat dibuat satu kesimpulan. ni kata Imam Ibn Qasir. Ini juga satu kehebatan yang ada pada Tasir Ibn Qasir menarik eh tuan-tuan untuk kita baca tafsir ni kami sedang mengadakan satu kempen kempen satu rumah satu tafsir. Satu rumah satu tafsir, satu sekolah satu tafsir, satu masjid satu tafsir, satu pejabat satu tafsir. Aa, kita duduk musim PKP ni dulu, kat rumah baca tafsir ni. Eh. Kita tafsir ni kalau kita baca sendiri pun kita akan faham insya-Allah. Aa, saya berjumpa dengan seorang guru yang bersara pada usia 60 tahun. Menjelang usia 60 tahun dia habis baca tafsir al Allahu Akbar MasyaAllah Tabaraka wa ta'ala Dan saya jumpa orang ni Semulia-mulia orang Walaupun dia bukannya ustaz Tetapi kefahamannya Tak ada Al-Quran Begitu baik sekali Dia baca tafsir al kasir Saya galakkan tuan-tuan Untuk baca tafsir al kasir eh? Jadi dalam hadis ini Menunjukkan bahawa Bila berlaku kesilapan Atas general Dalam waktu dia bekerja Maka tanggungan kerugian itu tidak dibebankan ke atas dirinya tetapi ke atas baitul mal macam Nabi lakukan walaupun Khalid berlaku melakukan kesalahan tapi kesalahan itu dalam lingkup ketika dia bekerja Dia silap faham pada kata-kata Orang itu yang mengatakan sabakna Dia menantikan mulut mereka Menerbitkan perkataan aslamna Tapi uh, Suku Juzaymah, kabilah Juzaymah ni berkata Sabakna kami keluar daripada agama kami Dia tidak menjurus pada kata-kata kami masuk Islam Tapi kami keluar daripada agama kami Nanti masuk Islam Tapi Khalid Walid telah silap faham dalam konteks kenyataan ini tuan-tuan lagi Allah menyatakan fa ha, in kana min qaumin adu illakum wa huwa mu'minun fatahruru qabati ini satu perkara lagi. Jika yang terbunuh itu dari kaum yang memusuhimu padahal dia mukmin, maka hendaklah si pembunuh memerikakan hamba saya yang mukmin juga. Jadi jika si mangsa ni seorang muslim sedangkan walinya adalah kafir harbi, maka tidak berlaku diat untuk mereka. Kewajipan pembunuh adalah membebaskan orang mukmin, seorang mukmin yang tidak ada kewajipan lainnya. Ah ha, perkara kedua eh. Kalau orang yang dibunuh tu orang Muslim Tapi keluarganya masih kafir Maka dalam konteks ayat Al-Quran menjelaskan Pembunuh itu sama ada sengaja atau tak sengaja Dia wajib untuk memberikan ke seorang hamba Dan tiada kewajipan ke atasnya untuk bayar dia Kerana keluarga yang akan menerima itu merupakan orang kafir Kafir harbi Yang mana kafir harbi ini kalau kita berikan kepadanya jumlah wang Maka dia akan gunakan untuk serang Islam balik semula begitu simple logis logiknya tuan-tuan ni -tuan, wa ya? in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq dan jika dia yang terbunuh itu daripada kaum kafir yang ada perjanjian damai dengan kamu iaitu jika para wali uh, si mangsa adalah aluzima yang memiliki perjanjian damai semalam kita dah bincang tentang orang kafir yang punya perjanjian damai dengan kaum muslimin jadi dalam konteks ini jika si korban itu mukmin maka wajib dia sempurna begitu juga jika si mangsa itu kafir mengikut sebagian ulama pendapat lain mengatakan bahawa bagi orang kafir ini dalam konteks keluarganya iaitu warasahnya pewarisnya walinya merupakan ahlu zimah yang punya perjanjian dengan orang Islam yang mati itu pula sama ada dia uh, mukmin ataupun dia adalah kafir ahlu zimah mana kafir ka kafir dhimi bukan kafir harbi beza antara harbi ni tuan-tuan maknanya kafir yang menyerang Islam tapi kalau kafir zim ni, dia tidak masuk Islam. Cuma cuma perangai dia tidak masuk Islam. Dia baik pada Islam cuma dia tidak masuk Islam. Dia baik pada umat Islam tapi dia, cuma dia belum dapat hidayah daripada Allah. Maka orang seperti ini yang mengikut pandangan para ulama sebahagiannya mengatakan bahawa kena bayar diat sempurna tapi sebahagian lain mengatakan wajib bayar satu petiga saja seperti yang dihuraikan oleh Al-Imam Ibn Qasir dalam kitabnya Al-Ahkam. Aa, dan wajib juga bagi pembunuh Untuk merdekakan seorang hamba sahaya di kalangan orang beriman Jadi dua perkara wajib atasnya Nampak tuan-tuan ya? Ini konteks Kalau keluarga si mati merupakan ahlu zimah Orang kafir tapi punya persahaman, perjanjian damai Dengan orang Islam Maka yang mati itu pula Kalau anak mereka atau keluarga mereka yang mati itu Merupakan seorang yang beriman Maka wajiblah atas pembunuh itu Untuk merdekakan hamba dan bayar diat Berapa nilai diatnya? Jadi oleh kerana mereka itu ahlu Zimah, Dibayar diatnya Satu pandangan mengatakan bayar sempurna Yang kedua mengatakan bayar satu per tiga sahaja Kenapa? Kerana ada hadis yang menyatakan demikian Bagaimana pula kalau si mati daripada keluarga kafir itu Adalah orang kafir juga Maka Wajib juga untuk yang bunuh itu Merdekakan seorang hamba Muslim Dan yang kedua Bayar diat juga ada perbezaan pandangan tadi sama ada bayar satu per tiga saja atau bayar sempurna. Lalu Allah menjelaskan lagi, فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصْيَامُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ Siapa yang tidak mampu memperolehinya, maka hendaklah si pembunuh itu berpuasa dua bulan berturut-turut. Iaitu tidak boleh berbuka di antara hari-hari itu. Kena bersambung terus-menerus. Jika dia berbuka tanpa uzur seperti daripada uzur sakit, haid nifas, maka dia wajib memulainya daripada awal. contohnya orang perempuan, bawa kereta, tak sengaja langgar orang mati. Maka dia tak boleh memerikakan hamba Kerana pada zaman sekarang tak ada hamba Dia kena bayar jumlah tentu dibayar oleh takafulnya Ataupun insuransnya Sekarang bagaimana pula kerudukan? Puasa ini, diwajib puasa Tapi kerana dia perempuan, dia puasa Tentulah ada waktu dia, dia tidak boleh puasa Kerana haid Maka tak mengapa Kerana itu keuzuran dimaafkan Dia puasa 10 hari, tiba-tiba dia pun haid 7 hari Nanti sambung lepas 7 hari itu, hari ke-11 lah Begitu juga orang lelaki yang memang kena bayar kena berpuasa kerana kesilapan ni tadi tapi dia sakit maka doktor nak merawat dia dan sebagainya maka dia boleh berhenti di tengah-tengah dan sambung semula tapi kalau tidak ada uzur dia sengaja berhenti tidak menyempurnakan maka dia wajib mulakan balik semula ini maksud Ibn Kasir baik tuan para ulama pula beza pendapat dalam masalah musafir Apakah boleh memutuskan puasanya atau tidak? Ini terdapat dua pendapat, dua pandangan. Jadi kalau kita musafir memang dibenarkan untuk kita berbuka. Maka bagaimana pula yang dituntut puasa 2 bulan berturut-turut tadi tiba-tiba dalam puasa 30 hari nak pergi musafir up station. Maka ada dua pendapat para ulama. Pertama mengatakan tak boleh berhenti puasa kena teruskan. Yang kedua mengatakan boleh berhenti kerana orang yang uh, musafir itu ini satu masalah yang tariah. Masalah yang berlaku di tengah-tengah selepas satu keputusan dibuat. Maka dimaafkan nampaknya pandangan kedua ni mendapat pilihan di kalangan ramai para ulama fuqaha tuan-tuan ya. Eh? Yang kemudian Allah menyatakan taubat minallah wa kana Allahu aliman hakima sebagai cara taubat kepada Allah taubat je tak cukup mesti ada usaha dan inilah sebagai daripada usaha hukuman tetap kena dibuat tuan-tuan tak boleh nak maafkan saja sebagai contoh anak kita melakukan satu kesilapan nak maafkan saja besok dibuat lagi buat hukuman kepada dia Baik kena kau apa dah kejut kau tak bangun subuh pukul tujuh setengah bangun kau bangun dari subuh uh, mulai ini kau diwajibkan untuk masak nasi selama sebulan contoh tuan, -tuan. buah hukuman ini indahnya Islam tak boleh ah, maafkan besok ni buat lagi dia tak terasa beban itu dia tak terasa dia melakukan kesilapan eh jadi ini satu daripada cara uh, yang Allah putuskan taubatan minallah dan Allah Maha mengetahui lagi di sana mengetahui itu je cara dapat mendidik manusia dan Allah maha bijaksana ia tidak berlaku kezaliman kepada mereka sebenarnya jadi taubat mono kerana salah jika tidak mendapat hamba yang boleh kan dia kena puasa dua bulan berturut-turut. ha. mereka beza pendapat tentang orang yang tidak mampu puasa apakah boleh membayar makan memberi makan kepada orang miskin seperti dalam hukum zihar yang pernah kita pelajari dalam surat mujadalah dahulu juga ada dua pendapat pendapat pertama mengatakan boleh Pendapat kedua mengatakan tidak boleh kerana kalau ia satu dibolehkan tentu Allah akan nyatakan kat sini. Jadi pandangan pertama nampaknya pandangan yang memberikan keringanan. Bu'is bil hanafi samha kata Nabi SAW aku diutuskan membawa agama yang serba mempermudahkan boleh boleh menyelesaikan banyak masalah. Nampaknya pandangan para fukaha yang mengatakan boleh dikiaskan hukum ziar itu adalah pandangan yang wajib. Tentang tuan hati dan kasihan Cukuplah setakat ni saja dulu uh, ya Untuk kita fahami Dan masya Allah masih ada lagi perkara-perkara lain Yang saya nak kaitkan Urayan lanjut lagi Kasih pun cukup menarik Dan berkaitan Walaupun suasana ini uh, Sudah tidak kita lalui lagi Tiada lagi perhambaan Tapi insya Allah saya akan mulakan lanjut Pada malam berikut ni uh, Kita akan sambung pada muka surat 514 uh, Tentang urayan Kematian pembunuhan Sengaja atau tidak sengaja ni Eh, jadi uh, sebelum berakhir Sekali lagi saya ingatkan tuan-tuan Marilah miliki planner ni Boleh catat nota-nota yang saya sampaikan uh, Dalamnya istimewa ada Muhasabah diri yeah, Hablumilallah dan Hablumilnas Ada plot-plot berlukis Seperti yang saya tunjukkan kepada tuan-tuan Beberapa hari lalu tentang Perjalanan hidup kita yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW Ingat lagi tak? Yang saya tunjuk ni Ingat lagi uh, Boleh catat kan kat sini Ini ada plot -plot Ni ada plot-plot ni dot dot ni Aa, kan yang saya tunjuk lima jari kita macam mana perhubungan kita dengan manusia yang lain pemimpin orang kaya orang tua orang remaja dan juga kanak-kanak kan Aa, boleh lukis dekat sini tuan-tuan nampak ada dot dot plot plot ni Aa, eh jadi satu planner yang baik dia undated tak ada tarikh jadi bila-bila masa saja kita rasa nak perbaiki diri boleh rujuk pada planner ni ada target-target mingguan kita, target tahunan kita, apa yang kita nak buat, apa yang kita nak capai Seperti yang telah kita bincangkan tadi Jadi setiap panel yang tuan-tuan mempunyai, tuan akan dapat hadiah buku yang dikumpulkan oleh uh, guru kita Sahabat baik saya, Syafiq Murad, sepanjang kuliah kita dan tempoh ni uh, eh, Doa-doa yang kita pelajari sebahagian yang dekat sini Ada berapa doa kat sini tuan-tuan? Ada 22 doa yang kita pelajari kat sini eh Uh, satu buku yang menyertai diary yang tuan-tuan dapatkan ni. Dan di samping tuan-tuan ada sebuah manual penggunaan planner ni eh. Baik tuan setakat tu saja dulu mudah-mudahan ada manfaat pada perkongsian kita malam ni. Dan jangan lupa marilah sama kita sokong produk Palestinian. ya, uh, yeah, Korma Mekjol yang menjadi makanan uh, kepada Uh, Maryam alaihissalam ibu kepada Nabi Isa alaihissalam ketika melahirkannya Allah telah menyatakan surah Maryam wa ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutban janiyya wa maryam gegar kamu kurma Nanti jatuh kat atas kamu kamu boleh menikmatinya menghilangkan penatlah lelah kamu dan beri kekuatan kepada kamu energy eh? ini energy booster ni tuan-tuan ya okay? tu sebab kita baca dalam hadis nabi menikmati sebiji kurma macam ni boleh bagi dua dengan isteri dengan Aisyah tuan-tuan ni -tuan -tuan, eh? cantik korma kurma masya-Allah baru sampai tuan-tuan dari bumi Syam Jordan, Palestin. Uh, eh? Jadi mudah-mudahan ada manfaat pada kita pada malam ini. Yang saya nak ajar tuan-tuan satu doa berkaitan dengan pembunuhan ini. Sebenarnya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu sangat gusar melakukan kesilapan kepada orang Islam yang lain. Maka beliau telah minta daripada Rasulullah satu doa yang dapat menyelamatkannya daripada melakukan penganiayaan kepada orang Islam yang lain. Waktu ini kita baca cerita hari tuan-tuan. Ya mudah-mudahan kita bawa kereta tak langgar orang, tak mengantuk, langgar itu dan sebagainya. Ya, mudah-mudahan kalau kita terlibat dalam apa jua kerja sekalipun tak ada membahayakan orang lain. Kadang-kadang kita mendengar cerita keren jatuh, mendengar batu daripada MRT jatuh, apa lagi? Allah, Akbar, Masya Allah wa masya-Allah tabarak wa taala. Yalah kematian ajal tu ada di mana-mana tapi kita mohonlah kepada Allah macam doa yang Nabi ajarkan kepada Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an daripada hadis Tirmizi. Yaitu Allahumma as samawati wal ard Alim al-ghaybi wa shahada La ilaha ila anta Rabba li syai'in wa malikah A'uz bika min syari nafsi Wa min syari syaitani wa syirkih Wa anna ala nafsi Su'an Aw ajurruhu ila muslim uh, Doa Nabi ajarkan kepada Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu untuk dibaca setiap kali lepas mayang Tuan-tuan Sekali saya, saya baca ya eh? Allahumma fatir al samawati wal-arud Alim al-ghaybi wa shahada La ilaha illa anta Rabbakuli shay'in wa malika bika min nafsi wa min sharr wa shirkih wa 'ala nafsi su'an aw ila muslim maksudnya doa ni tuan ya allah tuhan pencipta langit dan bumi mengetahui perkara yang gaib dan perkara yang jelas tiada tuhan yang benar-benar layak berhak disembah melainkan engkau tuhan segala makhluk dan pemiliknya aku mohon perlindungan kepadamu wahai tuhan daripada kejahatan diriku sendiri Daripada kejahatan syaitan dan juga pengaruhnya untuk melakukan buatan syirik kepadamu. Dan aku mohon perlindungan kepadamu, wahai Tuhan. Daripada melakukan kesilapan, penganiayaan, kezaliman kepada diriku sendiri. Ataupun melakukan penganiayaan kepada orang lain, kepada orang Islam yang lain. Ya, tuan-tuan? Jadi, maklumlah kadang-kadang kita ni bekerja. Kita punya restoran. Betul tak? Kita dapat pantau tak agak-agak semua makanan yang masuk ke restoran itu bersih kokok tikus datang waktu malam kencing ke kat makanan yang kita tak sempat nak tutup pekerja-pekerja kita tak tutup contohnya macam mana tu, tuan-tuan ha, kan begitu juga kalau kita memiliki uh, kedai besar kita pun tak tahu dalam kedai itu ada benda-benda yang haram yang kita pun tak perasan macam mana boleh masuk jual kat kedai kita kita punya kedai buku sebagai contohnya kita pun tak perasan manager bahagian perolehan itu mengorder segala buku. Kita pun tak tahu apa kontennya, perkara syirik ke, perkara-perkara maksiat ke, perkara mungkar ke. Kita pun tak tahu kadang-kadang. Jadi, tuan-tuan, kita amalkan doa ni tuan-tuan. Kerana kita mohon kepada Allah perlindungan untuk tidak melakukan kejahatan kepada orang lain. Banyaklah contoh-contoh yang lain, tuan-tuan. Eh? Kita memiliki syarikat yang besar jual barang syarikat minyak sebagai contohnya. Orang dealer syarikat minyak kan. Orang isi minyak, Kemudian dia patut isi RM100 Dia dah bayar RM100 Kita diisi-isi ada, ada RM98 Dia pun pergi saja RM2 tu dia tak minta balik Dia tak minta tu dia bagi ke macam mana Dia sedekah ke apa Dia semasuk dan tabung fukarak masakin ke Atau macam mana Haa banyak Perkara yang kadang-kadang kita lakukan Kita tak sengaja tuan Kita jual kasut kat kedai Kedai kasut itu sepatutnya harga RM100 Tapi staff kita pergi jual RM200 Orang beli RM100 dia terbayar lebih Jangan cerita tuan-tuan Haa jadi ini pentingnya doa yang kita pelajari tadi. Allahumma fatir samawati wal-ard, alim al-ghaib al la ilaha illa anta, rabba kuli syai'in wa malika, a'uz bika min syari nafsi wa min syari syaitani wa syirki, wa naqtarifa ala nafsi su'an au ajurruhu ila muslim. Ya, maksudnya, Ya Allah, engkau pemilik pencipta langit dan bumi. Engkau mengetahui perkara yang raib dan juga perkara yang nyata. Tiada Tuhan yang benar-benar berhak di semua meninggalkan engkau. Tuhan segala benda dan juga pemiliknya. Aku mohon padamu, Ya Allah, keselamatan daripada kejahatan diriku sendiri, kejahatan syaitan dan juga buatan syirik yang mandu aku kepada buatan syirik. Dan aku mohon perlindungan kepadamu, Ya Allah, daripada aku melakukan kezaliman untuk diriku sendiri. Dan contoh-contoh yang dia berikan tadi. Ataupun aku membawa kemusnahan kejahatan penganiayaan kepada orang Islam yang lain. Alhamdulillah, nampaknya Mufatih dah masukkan doa ni. Alangkah baik kalau dapat dibariskan. Kami ada satu grup dalam telegram sahabat Ustaz Zahazan. Saya jemput semua tonton untuk masuk. Ha, eh, Cari telegram sahabat Ustaz Zahazan. Ada berbagai doa, nota yang dikumpulkan. Kita boleh kongsi sama-sama. Doa semua ada catat di situ. Alhamdulillah. Terima kasih kepada semua yang perhatian. Eh. Kerana WhatsApp grup yang ada cuma ada muat 200 orang, 300 orang lebih kurang dah penuh. Tapi telegram sahabat Ustaz Zahazan masih aktif. Masukkanlah benda yang baik-baik. Eh. Jangan masukkan benda-benda yang menyebabkan pergeseran, menyebabkan persisian dan sebagainya. Baik tuan-tuan, terima kasih sekali lagi. Mudah-mudahan Allah memanfaat dalam perkongsian kita pada malam ini. Segala baik semuanya daripada Allah. Kelemahan dalam manusia, saya sebahagian mereka yang lemah ini tuan Mari sama kita menadah tangan mohon kepada Allah keampunan. Moga-moga kehadiran kita dalam kuliah ini disaksikan oleh para malaikat yang bawa kepada Allah segala hajat kita untuk disampaikan. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma fillana dhunubana wa liwalidina Warhamhum kamar wana sigara ولجميع مشايخنا ولجميع أصحاب الحقوق علينا من المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكها أنت غير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا أمنا بما أنزلت واتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا أتمنا نورنا وغفلنا إنك على كل شيء قدير اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة لا إله إلا أنت رب كل شيء ومليكه نعوذ بك من شر أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه وأن نقترف على أنفسنا سوءا أو نجره إلى مسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa alaihi wa sallam alhamdulillahi wa alamin taqullahu minna minkum nasihat tuan -tuan, jangan lupa dapatkan kurma najol dan juga kurma ajwa daripada Zazan Travel uh, sekilo cuma RM99 tuan-tuan dan tuan-tuan akan dapat uh, hadiah ya buku yang telah saya nyatakan tadi mana pula buku ni tadi buku untuk uh, rujukan kita buku yang berkaitan dengan makanan dalam Islam cara yang betul kerana dia oleh dietitian uh, dietitian muslim eh yang cari makan makanan-makanan di alam Melayu apa yang patut kita makan untuk datang sihat untuk jaga buat badan dan sebagainya. Buku ni akan dihadiahkan bersama pembelian Majol dan juga Kurma Ajwa. Tuan-tuan eh dapatkan di Zazan Travel. Begitu juga ada diary planner, undated planner ni untuk jadi catatan kuliah kita. So, tak lupa doa-doa yang kita pelajari ah yeah. ya jadi boleh tuan-tuan dapatkan bersama uh, daripada Zahzan Travel juga sekian apabila kita fi kepada sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ali washabihi wa sallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh